Lawa Rezek ni. Kau salah server bang. Rezek ni aduh. Mahal-mahal dia buat collab ni. Rezek kau claim. Ini selalunya scam aku pergi guys. Macam biasa. CTP dah biasa kena scam guys. Kau jangan risau. Memang dia selalu bagi banyak aku keluarkan duit guys. Tak, dia bagi guys. Dia bagi guys. Ducati. Leomon. Boleh lah guys. 5 kali guys. Minggu baru dapat. Diavel V4 Rider. Tak ada motor Ducati tak apa. Janji ada skin guys. Tengok action dia pak. Action dia. Okay, okay. Macam ni. Wow. Keren. Rahmat. See bitch. Rock. Oh, action dia baik tu guys. Wait, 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 wait. Alright guys, tuan-tuan dan puan-puan, seperti korang saksikan sekarang ni ada event yang terbaru. Nak cakap baru tak baru kat guys. Sebab apa? Ada skin Ducati XMLBB yang terbaru dikeluarkan, iaitu skin Leomod. Seperti korang saksikan sekarang ni. Jadi hari ni kita akan cuba dapatkan skin Leomod yang terbaru. Berapakah bakal kita habiskan untuk mendapatkan skin Ducati ini? Sama-samalah kita saksikan berapa yang bakal kita habiskan. Diamond gua berapa? Udah spin berapa kali ni pun aku lupa dah guys. Kita guna dulu yang 50% off. Boleh lah, halal lah, halal. Kau ada bau-bau guys. Aku ada bau-bau yang kuat ini mengatakan bakal jadi event scam aku guys. Kalau dapat 3 terus kat bawah tu kan, memang muntun sayang aku guys. Kalau tak dapat, memang selalunya memang scam guys. Jujur aku juga. Kita ambil dulu premium supply guys. Jimat Diamond. Apa yang aku tak claim ni guys. Boleh lah guys eh. Ada bau-bau kan? Kita tengok. Takkan dia bagi ni guys. Dia takkan bagi guys. Ini selalunya scam aku pergi guys. Macam biasa. CTP dah biasa kena scam guys. Kau jangan risau. Memang dia selalu bagi banyak aku keluarkan duit guys. Kadang kalau body dia keluar, dia keluar dekat tengah belah kanan guys. Paling cacat dia akan bagi aku tengah belah kanan guys. Confirm. Tak, dia bagi guys. Dia bagi guys. Ducati Leomon. Boleh lah guys. 5 kali guys. Minggu baru dapat. Cantik ke guys skin ni? Like the crimson lightning. Alright geng. Jadi tanpa buang masa dan bicara, marilah kita review Ducati Leomod Diavel V4 Rider guys eh. Lawanan di Land of Dawn. Alright tuan-tuan dan puan-puan, kita akan mereview dulu geng eh, skin Ducati Leomod yang terbaru. Sama-samalah kita saksikan. Tanpa buang masa dan bicara kawan-kawan geng eh, mana Leomod dan terus ke guys? Reveal dulu ke guys? Tak apa geng. Tahu benda yang tak nak terjadi kan. Kita review dulu geng eh. Diavel V4 Rider. Skin Leomod terbaru. Kita setting emblem dulu guys. Ini macam guys eh. Ini yang you nak pakai apa yang? Ah, Povius. Saya order ni. Salam Fual ke salam Riz. Ini Povius yang I kasih tahu. Ai tiba-tiba Chow Nima pula guys. Alright. Tuan-tuan dan puan-puan, kita mereview dulu skin Ducati Diavel V4 Rider. Adakah skin ni skin baik di pasaran sekarang ataupun tidak? Sama-sama lah kita saksikan. Kita ambil first skill dulu geng eh. Ini basic attack dia. Kita buat ni dulu geng eh. Skill cantik guys. Kita beli ni dulu geng eh. Fury Hammer dulu guys. Campaigning ni aku buka untuk Leomod ni. Ini kombosikan skill. Ada keluar gambar road. Macam jalan jalan lagi guys. Aero jalan lagi. Tadi dia punya gambar tak panah eh. Tak tahu. Tak check. Hey, keep up. Coming through. Pom. Dia ada action juga tu pa. Iya ke? Oh iya lah. Kita level 4. Cantik guys key effect dia. Okay, Ducati bakal muncul. Kita farm dulu, dia akan datang sini. Kita sabar sekejap. Kita tarik sini. Sabar sekejap, sulit jungle dulu yang penting. Aku meninggal, Ducati sudah keluar. Impan skill dulu, sekejap lagi kita retry dia. Kita dive turret guys.
Macam biasa. Ya, geng. Apa hal aku mati, guys? Bawa tak nampak, guys. Boleh-boleh tu hit turret pula. Bodoh betul, geng. Retreat. Boleh. Boleh turtle. Claim ini dulu. Mechanic error, guys. Sorry, sorry. Human error. Eh, dia turtle tu. Itulah. Ducati. Oh, ulti, second skill, first skill, guys, eh. Auto dapat, boys. Apa lagi dah mati ni? Itu tabrak lah jungle, guys. Nak legend je, pak. Boleh. Thank you, nak, eh. Next game, nak. Ada kosong, jangan risau. Tak. Jangan lebih-lebih, eh. Lebih-lebih. Berarti tak panas lagi tu, pak. Ya, duk. Biasalah. Engine tak panas. Ha. Ah, sudah. Ah, sudah. Ah, malaslah, guys. Malaslah. Eh, tiga terlalu, guys. Kita buat terus, geng, eh. Sky versus. Salah aku tadi ni, clean ni tak ada flicker ni, geng, eh. Datang badut, guys. Cuba-cuba membantai. Sup! Kau tak ada Ducati, kau tak boleh bantai ke, bang. Tak ada motor Ducati, tak apa. Janji ada skin, guys. Nak beli motornya tak mampu. Memang kena kan ni. Meninggal. Kita buat ni dulu, geng, eh. Blade of Heptasis. Masa reka dulu. Sekejap lagi boleh total laju sikit, geng. Skin ni aku bagi rate 8.5/10, guys, eh. Kebiasaan Ducati, guys. Merah. Udah dah retri lah, guys. Memang aku tabrak lah. What the dog doing? Oh, keyboy! Eh, dalam sangat tu. Siapa yang dalam hat? Kau ni kenapa? Ah, kau ni kenapa? Tengok action dia, pak. Action dia, okey. Dia kena gerak ke? Custom action baru. Kalau gerak baru boleh kot. Macam ni. Wow, keren. Kita beli dulu, bagi ada guna. See, bitch. Rock. Reaction baik tu, guys. Wait. Ada action pun lawa, guys. Tak jadi yang letak 8.5, letak 9 lah, guys. 9/10, guys. Baru tengok action dia. Tengok motor lip. Smart. Oh. Team dulu. Eh, mana? Siapa? Siapa mati bota hitam? Eh, tapi saya sudah mati satu. Execute tu pelan sikit. Jangan kuat sangat. Dua orang execute ni. Ha. Execute tu pelan sikit. Jangan kuat. Action. Wih, tapi kan, kau kalau dia naik motor, wih. Kalau dia naik motor macam ni, ibarat ni juga ke, guys? Boleh pancing enemy kata kita dah healthy ke, geng? Tak macam tu juga ke, guys? Wih, aku rasa game ni boleh sabaji lah, guys. Sumpah, aku tengah fat jadi teruk pula. Macam ni kan, naik motor macam ni kan. Boleh kata, boleh pancing enemy kata, eh, dia mode dah healthy. Kan? Wih, dia cheat. Tiba-tiba tak ada motor. Betul ke, geng? Nak-nak. Adik-adik pula kan. Wih, aku rasa sebe ni, guys. Tendang jauh pula. Ah, sebe! Biasalah. Sup! Oh, Allah, boleh tak sebe ni, guys. Bani mati. Itu aku execute. Mana-mana, Aci? Tadi ada yang mati, duduk seorang. Siapa? Botot hitam, botot hitam. GPS. Saya mati dengan turret. Execute. Tak kira. Sabar. Jangan suka sangat. Gila pula, guys. Lawa Rezek ni. Kau salah server, bang. Rezek. Aduh, geng. Mahal-mahal dia buat collab ni. Rezek kau claim. Wah, sabar jijin ke atas. Duk sebenarnya. Duk. Duk.
habis lah ni. Ini bencana. Rasa macam nak masuk base musuh je guys. Pergi. Cuba satu kali. Ha, you pergi masuk dulu. Nah. Jangan keluar tau. Kita bantai semua ni. Dia pancing kat saya. Kasih TikTok satu. Kalau jadi, I kasih you skin Brody. Kalau you dapat TikTok, saya bagi skin Brody. GG. Wow. Keyboy. Tak saving kan. Seorang dah mati guys. Salah pelan guys. Dah balik lah guys. Tanya saya sebut favorite motor tu bah. Aish. Eh, load, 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 load. Let's go for the load. Load, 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 load. Wah, pesta, pesta membunuh pula guys. Tak objektif dulu lagi. Eh, ya. Risau tak nak ada benda yang tak diingin terjadi guys. Rup. Dekat bawah tapak kaki dia aku baru perasan tu geng, ada ada RPM tu. Bila kau jadi naik kuda tu, ulti dia ada keluar RPM. Eh, jangan awal sangat kan tu. Apa? Jangan keluar jauh sangat. Okay, okay. Eish. Eish. Mak mati lah korang. Korang hidup jap, tak sangat. Jaat. Strap! Alhamdulillah. Jadi korang jangan lupa dapatkan skin Ducati ni guys. Aku bagi rate 9/10 kan. Action dia cantik. Tadi pun ulti dia aku berperasan. Ada RPM dia kat bawah dia. Maknanya habis RPM dia nak habis tu. Maknanya habis ulti dia. Ter MVP. Tak ada. Tak apa. Yang penting skin review ni. Terbaik. God among men. Jangan lupa dapatkan skin Ducati. Kalau korang minat motor Ducati kan. Tak dapat beli motor dia tak apa. Dapatkan skin dia guys. Nak-nak korang main MLBB. Jangan lupa dapatkan guys. 9/10.